Mungkin ini termasuk set GV yang terbaik. Hello semuanya, nama saya Risham dan selamat datang ke channel ini. Dan mungkin saya akan tukar kepada Risham Mudin agaknya. Dan di video kali ini kita akan mereview sesuatu yang panas daripada kedai ini, iaitu Blockis Ultraman GV15. GV yang baru rilis beberapa minggu ini dan sudah berada di tangan saya. Tak berbahasa-bahasa, kita akan review juga. Buat yang nak tahu harga dia berapa, saya dapat dalam RM173. Betul, RM173. Cukup murah untuk korang yang betul-betul on the budget. Jadi kalau korang nak tahu saya belinya di mana, saya beli di Shopee yang bernama Kang TV. Kalau korang nak harga yang cukup-cukup murah ataupun meramah, korang boleh saja pergi ke kedai tersebut. Link saya letak di bawah Tapi korang tak boleh jaminlah kecepatan dia sebab dia ni berasal daripada mainland China. Jadi harga murah, servis belum tentu. Okey, benda pertama yang saya nak borak dulu adalah Ultraman Nexus, iaitu Ultraman Nexus Junis. Ultraman yang betul-betul saya nantikan sangat sebab dengan adanya dia lengkaplah ke semua form Ultraman Noah. Tak boleh nak cakap apalah, handsome lah Ultraman Nexus Junis ni. Kita juga dilengkapi dengan option part yang berbentuk seperti ini. Yang ni adalah Core Impulse, adalah kosen daripada dadanya Ultraman Nexus. Cuma yang saya tak sukanya itu dia tak bagi option part lebih. Mirip seperti Ultraman Gaia Super Supreme version kan ada dua kepala tu. Ada kepala yang mengeluarkan photon each, ada kepala yang biasa. Cuma Blockis sekarang sudah betul-betul pemalas diorang tak nak bagi ni lebih. Okey, saya buktikan kat korang lah Mana dada Ultraman Nexus tu. Baru je saya cakap, benda ni tercabut. Jadi kalau korang nak ni, nak pasangkan ni, korang tinggal pasang saja. Untuk buat pose Ultraman Nexus, keluarkan Core Impulse lah dekat dada dia. Tu, nah. Kenapa yang ni tak bagi lebih Blockis? Why? Tak jadi masalah pun Blockis. Tak payahlah kedekut sangat Blockis. Benda kedua yang saya paling suka itu, kita akhirnya mendapatkan Dark Force sebab tak lengkap. Kalau ada Ultraman Nexus Junis je, tak ada Dark Force, macam tak lengkap. Cuma yang kurang kat sini, kita tak dapat option part lah Dapat aksesori tangan tak ada, beam pun tak ada. Jadi memang macam ni je. Adakah saya kecewa? Ya, saya berada di tengah-tengah sebab saya tak harapkan sangat Dark Force ni dapatkan dia punya option part. Sebab option part dia cukup beragam dan saya tak rasa Blockis nak buat. Sebelum kita ke main highlight, kita akan berfokus pada Ultraman ni dulu, iaitu Ultraman Xenon dan juga Ultraman Max. Inilah punca kenapa orang tergila-gila sangat nak beli Blockis ni, sebab ada Ultraman Max. Dengan adanya dia, Man Ultra untuk generasi kedua pun lengkap daripada 3 sampai ke Mebius. Kenapa memaksa sangat dua-dua pakai Max Galaxy? Kenapa tak Max pakai Maxium Cannon ke atau beam dia? Sama biarkan Xenon ni pakai Max Galaxy dia. Kenapa kena dua-dua ni jadi pelik kan? Ya, apa pun tak jadi masalah. Cuma agak aneh aja. Dan alasan saya rasa saya macam terpaksa rasa janggal adalah ini, makhluk ni. Kenapa dapat Magma Seijin? Why? Tapi kalau dapat pun bolehlah kita displaykan dengan Ultraman Leo dan Astra. Tapi lagi-lagi kenapa ada dia? Kenapa ada dia? Kenapa tak masukkan line up yang masuk akal ke? Contoh Dark Mephisto Zue kan? Tak bang, kenapa tak custom bang? Tukar dia, mata dia jadi warna merah. Claudia tu, saya nak itu je. Kenapa mesti dia? Kenapa mesti sesat dia? Blockis, kalau dah nak perfectkan line up tu, jangan bagi je karakter Ultraman, jangan bagi makhluk tak guna ni. Dan seterusnya kita nak berfokus pada Griza. Design dia yang mirip seperti Zeton dan jeritan dia seperti Pontianak Dan secara design kita tak perlu ragu-ragukan sebab memang warna dia bagus. Dan ni baru kali pertama dalam franchise Blockis ataupun dari jenama Blockis ni, mainan belakang dia berwarna. Korang cuba tengok Ultraman bahagian belakang dia berwarna ke tak? Tu, pemalas. Dan memang betul ni tak ada option part dan saya tak mengharapkan apa pun sebab design dia pun dah cukup bagus. Tambahan lagi untuk Griza ni, walaupun nampak padat, dia ni mempunyai artikulasi yang cukup mantap. Jadi kalau yang korang dapat, jangan kecewa sebab korang boleh main dan juga menggayakan dia dengan cukup dynamic. Okay, this is our main highlight, iaitu Ultraman X yang muncul di Shining version dulu.
Shining version 9 dan barulah muncul di GV16. Kita juga mendapatkan option part yang bernama Sanadium Kosen, tapi agak kurang itu di bahagian option part tangan, iaitu kita tak dapat tangan yang menajam. Tak tahulah kenapa dengan Blockies ni, saya pun tak faham. Seterusnya kita dapat Gomora Armor, dan secara design saya suka sangat. Walaupun design ni walaupun mainan yang satu ini nampak bulky, artikulasi dia cukup dinamik. Tengok ni. Diorang dah belajar tau, supaya kita boleh menggerakkan sesuai keinginan kita. Cuma saya tak nak tunjukkan kat korang sebab saya terlalu malas. Kalau korang nak, korang beli sendirilah. Nah, ini nih yang jadi kritikan besar dari saya, iaitu Ultraman Exceed X. Secara design memang mirip seperti Ultraman X biasa, cuma perbezaan warna dan juga design pelangi dia ni iaitu merah oranye, biru dengan ungu ni. Saya pun juga suka dengan design pedang dia, iaitu S-Lager. Dengan gabungan gradiasi warnanya yang cukup bagus. Cuma kalau korang tengok belakang, malas. Betul-betul simpan bajet ke apa Blockies ni. Ini yang saya nak cakap ni, iaitu bahagian kepala. Ultraman X akan mendapat dua jenis kepala, iaitu kepala macam ni tu, dengan kepala yang ada X-Lagernya tu. Kenapa X dapat? Kenapa Nexus tak dapat dada? Why Blockies? Korang kenapa? Rasanya tak sakit pun kalau bagi extra part kan Blockies kan. Cuma yang anehnya, mentang-mentang dia ni main highlight LCS ni, kita dapat mini Cyber Gomora. Tak penting pun sebenarnya benda ni. Bagilah benda lain yang masuk akal ke option part tangan lah kalau paling bagus pun. Dan ada benda yang janggal juga, di mana GV kali ni hanya beberapa Blockies yang main highlight saja mendapatkan base penyepit. Selebihnya semua tak ada. Saya pun tak tahu kenapalah. Mungkin sebab desainnya yang cukup bulky atau macam mana, tapi saya tak rasa kot. Yang bulky tu hanya Griza, selebihnya semua slim Dan hanya, tak silap hanya X biasa dengan X saja yang dapat. Sementara yang lain tak dapat. Yang ni pun saya tak tahu kenapa, mungkin entahlah, mungkin diorang hanya fokus pada main highlight. Yang main highlight saja dapat penyepit kot, saya pun kurang pasti. Sebelum saya mengakhiri video kali ni, saya nak cakap di mana ada dua lagi Blockies Ultraman yang rilis serentak. Antaranya adalah Secret untuk GV kali ni, iaitu Ultraman X Hybrid Armor. Iaitu ini gambar dia. Dan secara warna, pewarnaan dan juga design, ini memang mirip Hybrid Armor yang ada di live action. Cuma beza-beza warna. Dan saya tak rasa ini buruk, saya rasa ini cukup bagus sebab masing-masing armor milik Ultraman X tu mempunyai warna yang cukup beragam Jadi kalau dia masukkan kat sini, kena-kena saja. Dan satu lagi, ini bukan karakter secret tapi lebih akan ke karakter campaign, iaitu Ultraman X Hybrid Armor Special. Nah, yang satu ini, tak silap korang kena ikuti event WeChat X Blockies macam tu. Tapi ini hanya terbuka di China saja ataupun di negara-negara yang bersamaan lah dekat sana. Di mana setiap Blockies mainan yang korang buka, korang akan mendapatkan card entry untuk setiap karakter. Contoh kalau korang ambil Ultraman Exceed X, nanti dia akan keluar card Exceed X. Sebab ini akan terjadi pada Blockies baru seperti Blockies 12 sampai yang terbaru ni, iaitu Blockies 15. Nah, jadi korang kena kumpulkan 9 kad yang berbeza dan setiap kad itu mempunyai QR code. Jadi korang kena scan setiap kad itu dan korang akan mendapatkan satu karakter. Yang saya cakap tadi iaitu Ultraman X Hybrid Armor Special Color. Di mana warnanya yang seperti saya terapkan kat screen ni, iaitu Hybrid Armor tapi warnanya warna silver biru macam tu. Dan kalau bercakap tentang harga, itu mahal. 360. Korang yang kolektor fanatik sangat ni, yang kumpul semata-mata untuk harga, korang bolehlah mengikuti event itu. Tapi tak silap dekat beberapa kedai-kedai di mainland China sekarang sudah jual secara terpisah tanpa mengikuti event itu. Buat korang yang nak order, silakan saja order. Tapi kat mana, korang tekan saja link itu, iaitu Kang TV. Dia pun ada jual secara terpisah Dan itulah dia penutup untuk review singkat kali ni. Boleh cakap singkat tak? Sebab lumayan padat juga untuk GV 15 dari Blockies Ultraman ini. Dan untuk ratingnya, ini dia. Terima kasih kerana menonton dan jumpa korang di video mendatang. Dadah guys.